dan seterusnya di sebalik perbezaan yang wujud lebih 40 subetnik penduduk di bumi Kenyalang menyambut gawai Dayak dengan meriah. Kumpulan etnik ini sepakat dalam meraikan perayaan yang disambut pada 1 Jun setiap tahun. Sama seperti perayaan lain, tradisi kunjung mengunjungi tetap menjadi keutamaan. Antara kenamaan negeri yang mengadakan rumah terbuka ialah Menteri Muda Kesihatan Awam Dato' R. Jarib Susil dan juga Ahli Dewan Undangan Negeri Balai Ringin, Snow dan Lawan. Rumah terbuka ini dihadiri Yang di-Pertuan Negeri Tun Abdul Taib Mahmud serta isteri di samping beberapa menteri negeri yang lain. Pada Sabtu, Timbalan Menteri Sarawak Tan Sri Alfred Jabu Numpang akan mengadakan majlis rumah terbukanya di Betong.